Imam Zahabi katakan hakaza falyakunil kazib. Kalau nak buat dusta, buatlah macam ni. Nampak betul kedustaan tersebut. Sebab orang meriwayatkan hadis daripada Imam Malik yang tak diriwayatkan oleh murid-murid Malik, confirm kasar. Sebab Malik imam ahli hijrah. Jadi tuan-tuan, untuk mengetahui maudhu, perbahasan hadis maudhu ni, kalau nak mendalam, kalau nak on the surface saja, istilahnya apa, dalam permukaan saja, tak mendalam, simple. Tuan-tuan pergi ke kitab yang mengumpulkan hadis maudhu, macam tadi Tazkiratul Maudhu'at, macam Al-Masnu' Mula Ali Al-Qari, kan? Itu nak setakat tahu hadis-hadis maudhu apa saja. Itu cuma memberikan kita pengetahuan sedikit tentang hadis maudhu menurut ahli hadis. Kalau nak mendalam, perkara pertama yang mesti kita tahu adalah kenal key person dalam ilmu hadis, tokoh-tokoh utama dalam hadis. Tadi kita ulang berkali-kali: Zuhri, Malik, Auza'i, Lais bin Sa'ad, A'mash, Abu Ishaq Sabi'i, orang-orang besar ni, Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah, Hammad bin Zaid, Hammad bin Usama. Ini orang-orang besar semua. Kalau ada perawi tak dikenal atau mau dhaif meriwayatkan hadis daripada orang-orang besar ni dan dia bertafarrud, ulama akan nilai dia dokter maudhu. Inilah takik dalam hadis maudhu. Justru kita kena hafal perawi terlebih dahulu, hafal siapa tokoh-tokoh besar, siapa tokoh-tokoh kecil, tahu yang bagaimana mereka meriwayatkan hadis. Gampang, hadis maudhu simple untuk kita ketahui. Zaman sekarang kan orang macam nampak, siapa anta nak menilai hadis ini maudhu? Anta hafal berapa ratus ribu hadis? Ingat macam kita kena hafal lama banyak hadis dulu baru. Sebenarnya kalau kita pelajari, tahu bagaimana cara tekniknya dengan ulama berfikir, boleh kita ketahui dengan cara yang lebih meyakinkan. Bab ijtima'il arus. Anba'ana Abu Mansur ibn Khairun qala anba'ana Ismail ibn Mas'adah qala anba'ana Hamzah ibn Yusuf qala hadatsana Ibn Ali qala hadatsana Ahmad ibn Mumtani' qala hadatsana Abu Tahir qala hadatsana Ibn Wahab an Al-Qasim bin Abdullah bin Umar an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ijtala Aisyah inda abawaiha qabla an yabniya biha. Istilahul arus maknanya adalah kita letak arus tersebut, pengantin perempuan di rumah keluarganya terlebih dahulu. Istilah. Jadi hadis ini mengatakan Nabi SAW pernah menyerahkan Siti Aisyah di rumah ibu bapanya terlebih dahulu untuk dihias dan lain-lain sebelum Nabi menikah dengan. Qala al-musannif infarada bihi al-Qasim an Ibn Dinar wa kana Ahmad bin Hanbal yarmi al-Qasim bil kazib wa qala Yahya huwa kazzabun khabis. Qasim bin Abdullah bin Umar an Abdullah bin Dinar. Abdullah bin Dinar pun imam besar di kalangan ahli Makkah Madinah. Bab mahabbatiz zaujah. Anba'ana al-Hariri qala anba'ana al-Ashari qala hadatsana ad-Darqutni qala hadatsana Ahmad ibn Isa ibn Sukain. Darqutni dalam kitab Afrad wal Gharaib. Qala hadatsana Abdullah bin Husain bin Jabir qala hadatsana Musa bin Muhammad qala hadatsana al-Muwaqqari. Muwaqqari adalah Walid bin Muhammad al-Balqawi. Muwaqqari dia perawi, banyak meriwayatkan hadis daripada Zuhri, Zuhri an Anas. Qal awwalu hubbin kana fil Islam hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisyah. Cinta pertama dalam Islam adalah cinta Nabi kepada Siti Aisyah. Cantik yang terbaik. Apa kata letak dalam kad jemputan kita? Doa tauhid ke awwalu hubbin kana fil Islam hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisyah. Betul kan? Sebelum Nabi menikah dengan Siti Aisyah, Nabi tak cinta mana-mana istri. Qala al-musannif tafarrada bihi al-Muwaqqari. Tengok, Muwaqqari meriwayatkan hadis daripada Zuhri dan semalah riwayat daripada imam besar macam Zuhri. Tafarrud habis tanda kasih. Tafarrada bihi al-Muwaqqari wa lam yarwihi anhu ghairu Musa ibn Muhammad ibn Atha wa kilahuma kazzab. Qala Ahmad
Abu Yahya al-Muwaqqari laysa bisyai'. Wa qala Ibn Hibban kana Musa ibn Muhammad yadha'u al-hadis 'ala thiqat. Bab ma yasma'u idza dakhalat al-mar'atu 'ala zawjiha. Anba'ana Ibn Khairun qala anba'ana al-Jawhari an ad-Darqutni an Abi Hatim Ibn Hibban. Ibn Hibban dalam Majruhin. Qala haddatsana Muhammad bin Umar bin Yusuf qala haddatsana Abdullah bin Wahab an-Nasawi qala haddatsana Abu Badr Syuja' al-Wali qala akhbarana Husayf an Mujahid an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala awsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Thalib faqala ya Ali idza dakhalatil arusu baitak fakhla' khuffaiha hina tajlis. Bagus hadis ini. Ini bagaimana seorang suami sepatutnya melayan istri dia. Dalam hadis ini Nabi SAW berpesan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nabi katakan, wahai Ali, kalau seorang pengantin perempuan masuk ke rumahmu, jadi baru saja menikah dengan seorang perempuan, lalu kalau perempuan itu masuk ke dalam rumah, fakhlaq khuffaiha hina tajlis, awak bukakan kasut dia ketika dia duduk. La ilaha illallah. Bukan istri buka kasut suami, suami buka kasut istri. Silakan istri itu duduk, lalu kita bukakan kasut dia. Anda rasa perempuan ini sokong hadis ini. Waksil rijlaiha, basuh kaki dia pula. Hei suami misalnya, wasubbal ma ala babi darik, lalu siram air pula di depan pintu rumah kita. Ila aqsa darik, dari pintu rumah kita sampai ujung rumah kita. Rumah kita kena basah. Siram air. Fa innaka idza fa'alta akhrajallahu min dalika 70 baban minal faqr. Kalau awak buat nih, Allah keluarkan 70 pintu kefakiran daripada rumahmu. Wa adkhala fihi 70 baban minal barakah. Allah masukkan juga 70 pintu keberkatan dalam rumahmu. Wa anzala 'alaiha 70 rahmah. Allah turunkan juga 70 rahmah. Wa ta'manul 'arusu minal jununi wal juzami wal baras. Dan pengantin perempuan pun akan selamat daripada penyakit gila, juzam apa juzam? Kusta, wal baras, panau, penyakit kulit. Madamat fitil kadar, selagi mana perempuan tersebut berada dalam rumah tuh, dia akan selamat dari penyakit itu semua. Wamna'il arus fi usbu'ihal awal minal labban wal khal wal kuzbarah wat tufahatil hamidah. Pada minggu pertama pengantin perempuan ada di rumah, dia mesti berpantang daripada beberapa perkara nih. Yang pertama minal labban. Labban itu makanan khas. Anda tak pernah tengok, tapi dalam kitab-kitab sering digunakan dia untuk sebagai obat penambah kecerdasan. Imam Syafi'i kononnya pernah makan labban untuk menambah hafalan dia. Dan sekarang pun ada produk kecerdasan kan, makanan cerdas kan. Wal khal, jangan bagi dia cuka. Wal kuzbarah, jangan bagi dia kuzbarah. Kuzbarah apa? Daun sup. Kuzbarah. Wa tufahatil hamidah, juga apple yang masam. Jadi minggu pertama dia duduk bersama suami mesti asingkan dia daripada beberapa perkara ni. Qala Ali ya Rasulullah li ayyi syai'in amna'uha hadhihi al-asya' al-arba'ah. Kenapa saya mesti jauhkan dia daripada 4 perkara ni? Qala li anna ar-rahima taqam. Sebab kalau dia makan 4 perkara ni, rahimnya akan tidak subur. Wa tamrudu min hadhihi al-asya' 'anil aulad. Dan dia pun rahim tersebut tak akan boleh menerima janin untuk menjadi anak. Wala hasirun fi nahiyatil bait khairun min imra'atin la talid. Tikar di sudut rumah lebih baik berbanding istri yang tak melahirkan anak. Ucapan keras, tak mungkin Nabi cakap begitu. Tak mungkin Nabi cakap. Hadis ini maudhu dong karena diamalkan. Perkara Nabi lepas ini ada WhatsApp. Perkara pertama yang mesti dilakukan pada malam pertama. Ini termasuk nih ulang.
baru kita bagi tahu ini hadis maudhu. Ya amalkanlah. Tapi kan boleh Ustaz untuk fadhailul a'mal. Tidak boleh. Ini maudhu tak boleh. Kalau musannif badzakara hadisan tawilan fi waraqatain. Sebenarnya ini pun masih belum habis lagi. Masih ada 2 muka surat lagi di dalam. Tak pernah tu hadis palsu. Kata qala Ibn Hibban qala wa Abdullah ibn Wahab syaikhun dajjal yada'ul hadis 'ala thiqat. Abdullah bin Wahab An-Nasawi, jangan tersilap dengan Abdullah bin Wahab Al-Misri. Abdullah bin Wahab Al-Misr adalah imam besar di Mesir, murid Imam Malik, juga murid Lais bin Sa'ad. Tapi ini Abdullah bin Wahab An-Nasawi. Dia Syekh Dajjal yada'ul hadis 'ala thiqat la yahillu dhikruhu fil kutub illa 'ala sabilil jarh fihi. Apabila kita kembali kepada kitab Ibn Hibban dalam kitab Majruhin, ada tambahan kalimat daripada Ibn Hibban. Dia katakan ka'annahu ijtama'a ma'al Juwaybari. Sama Abdullah bin Wahab ni, saya rasa dia berjumpa dengan Juwaybari. Juwaybari pun terkenal memalsukan hadis. Dia pemalsu hadis profesional. Profesional sangat dalam hadis, banyak hadis dia palsukan. Kata Ibn Hibban mungkin dia berjumpa dengan Juwaybari wattafaqa ala waqdil hadis. Lalu dia berdua sepakat untuk mencipta hadis palsu. Kenapa? Ma nukila hadisun ra'aituhu lil Juwaybari illa wa ra'aituhu li Abdullah hadza. Setiap hadis yang diriwayatkan oleh Juwaybari hadis palsu, saya tengok si Abdullah bin Wahab pun riwayatkan hadis yang sama dengan itu. Maknanya dia orang dua-dua sepakat memasukkan hadis. Awak riwayatkan ni, aku riwayatkan ni. Ini bukan, ini namanya mutaba'ah. Ini ada mutaba'ah daripada Abdullah bin Wahab, daripada Juwaybari. Kita dua-dua kazab. Bukan mutaba'ah, tapi dua-dua sepakat memasukkan hadis. Bukan dua-dua kemudian maknanya hadis ini terangkat jadi karena ada mutaba'ah jadi dhaif ke hasan. Ada hadis tapi kan. Bab ta'limin nisa surat An-Nur. Wa man'ahunna wa man'ihinna min suknal ghuraf wa ta'allumil kitabah. Bab berkenaan dengan kewajiban mengajarkan istri-istri surah An-Nur dan melarang istri-istri daripada duduk di dalam bilik dan melarang istri daripada belajar menulis. Larangan perempuan belajar menulis. Fihi an Ibn Abbas wa Aisyah amma hadis Ibn Abbas fa anba'ana Abu Qasim ibn Samarqandi qala anba'ana Ismail ibn Mas'ada qala anba'ana Hamzah ibn Yusuf qala akhbarana Abu Ahmad ibn Adi dalam kitab Al-Kamil fi Du'afa qala haddatsana Ja'far ibn Sahal qala haddatsana Ja'far ibn Nasr qala haddatsana Hafs qala haddatsana Lais an Mujahid. Lais di sini adalah Lais an Mujahid, bukan Lais ibn Sa'ad Imam Ahli Masr, tapi di sini Lais ibn Abi Sulaim. Dia terkenal dhaif juga di Kufah. Kalau Lais an Mujahid, dia confirm Lais ibn Abi Sulaim, tapi taklah dia sampai meriwayatkan hadis palsu, tapi dhaif saja. An Mujahid bin Abbas, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la tu'allimu nisa'akumul kitabah wa la tuskinuhunnal alali. Dalam hadis ini katakan jangan ajarkan perempuan-perempuan menulis dan jangan tempatkan mereka di alali, di bilik-bilik atas. Qal khairul bil mu'min as-sibahah wa khairul bil mar'atil migzal. Sebaik-baik permainan seorang mukmin adalah berenang dan sebaik-baik permainan perempuan adalah menjahit. Migzal menjahitnya, dia menenun ya. Tenun lah jahit lain kan. Ini mana orang Melayu tenun lain. Migzal dia ada knitting. Knitting. Apa sebenarnya sama? Tenun ya. Menenun. Jadi sebaik-baik permainan untuk laki-laki berenang. Ini dalil untuk sunnah berenang. Dan sebaik-baik permainan untuk perempuan adalah menenun atau menjahit. Kalau musannif hadis hadisun la yasih. Qala Ibn Hibban Ja'far ibn Nasr kana yuhadditsu 'an as-siqat bima lam yuhadditsu bih. وقال ابن عدي حدث عن الثقات بالبواطن وله أحاديث موضوعات عليه. وأما حديث عائشة أنبأنا أبو منصور القزاز قال أنبأنا أبو بكر أحمد بن علي بن ثابت
Abu Bakar al-Baghdadi dalam Tarikh Baghdad. Qala anba'ana Muhammad bin Umar an-Narsi qala an akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim qala hadatsana Yahya bin Zakaria bin Yazid ad-Daqqaq qala hadatsana Muhammad bin Ibrahim Abu Abdullah asy-Syami qala hadatsana Syu'aib bin Ishaq ad-Dimashqi an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah annaha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuskinuhunna al-ghuraf wa la tu'allimuhunna al-kitaba wa 'allimuhunna al-mizal wa suratan nur. Qala al-musannif hadha haditsun la yasih wa qad dzakarahu al-hakim min sahihihi wal 'ajabu kaifa khafiya 'alaihi amru. Kata Ibnu Jauzi, hadis ini tak sahih, tapi dimasukkan oleh Imam Hakim dalam kitab Sahih dia, Mustadrak Hakim. Wal 'ajab, heran, bagaimana dia tak tahu perkara ini padahal dia imam. Kata Imam Suyuti dalam La'abil Masnu'ah, sebenarnya yang terdapat dalam Mustadrak Hakim hadis ini tapi dengan sanad yang lain. Dia katakan Al-Hakim ma akhrajahu min tariqi hadzal wadda' hatta yata'ajjab minhu. Hakim tak meriwayatkan hadis ini daripada wadda' ni, yaitu Asy-Syami. Tak meriwayatkan daripada pemalsu hadis ni. Justru tak patut kita katakan hairan kenapa Hakim tak tahu. Hakim meriwayatkan bukan melalui sanad ni. Akan tetapi kata Imam Suyuti, bal qal akhbarana Abu Ali Al-Hafiz qala hadatsana Muhammad bin Sulaiman qala hadatsana Abdul Wahhab bin Dhahhak qala hadatsana Syu'aib bin Ishaq fadzakarahu wa qala sahihul isnad. Kata Hakim sahihul isnad, bukan daripada tarik siapa Muhammad bin Ibrahim Asy-Syami, akan tapi melalui tarik Abdul Wahhab Ibn Dhahhak. Tapi Abdul Wahhab Ibn Dhahhak pun matruk. Tetap kita heran juga kenapa Hakim keluarkan daripada dia, walaupun bukan dari pemalsu hadis tapi juga dari jalur lain, tapi sama-sama matruk, sama-sama kadzdzab. Qala Ibnu Hajar Abdul Wahhab matruk. Jadi tetap walaupun riwayat Hakim, tetap dia adalah hadis yang boleh kita katakan maudhu'. Qala musannif hadha haditsun la yasih wa qad dzakarahu al-Hakim min sahihihi wal 'ajabu kaifa khafiya 'alaihi amru. Dan kebenaran as-shawab ma Ibnu Jauzi, dia katakan hairan kenapa Hakim masukkan. Kita pun tak hairan sebab ini termasuk hadis-hadis yang di belakang Mustadrak. Kita tadi katakan awal-awal Mustadrak masih okey, belakang-belakang Mustadrak mulai tak okey. Dan ini termasuk hadis-hadis yang di belakang Mustadrak. Hadis-hadis yang di belakang kebanyakannya adalah kata para ulama dia belum sempat dicek kembali oleh Hakim. Dia tulis Mustadrak, Muswaddah, masih draft, lalu dia kaji satu persatu hadis sampai di juzuk pertama beliau meninggal dunia. Jadi yang bagian pertama masih okey sebab dia kaji balik, tapi bagian-bagian terakhir sudah mulai tak okey sebab belum sempat dikaji semula. Jadi banyak hadis yang maudhu' dan tak heran kepada perbuatan Hakim tersebut. Dan untuk makluman tuan-tuan, selain Mustadrak, kitab Hakim semuanya sangat hebat. Kita tahu kenapa Imam Hakim bermasalah dalam Mustadrak, karena perkara tadi saja. Dia meninggal dunia sebelum tahzib kitab tersebut, tarkih kitab tersebut, melainkan juzuk pertama daripada kitab Mustadrak. Selain kitab Mustadrak, kitab-kitab beliau sangat hebat menjadi rujukan. Tak ada istilah Imam Hakim mutasahil. Dia adalah menampilkan manhaj muhaddisin yang sangat baik dalam kitab-kitab beliau. Imam Az-Zahabi dalam Tazkiratul Huffaz dia berkata, ya laitahu lam yusannif Mustadrak fa innahu ghadda katsiran min mahasinihi. Sayang sekali Imam Hakim, kenapa ya lait dia tak menulis Mustadrak? Sebab kitab ni menurunkan derajat Hakim banyak sekali, banyak merusak image Hakim karena Mustadrak. Kalau dia tak tulis Mustadrak, Imam yang jadi rujukan yang sangat hebat dalam semua kitab beliau yang lain. Jadi tuan-tuan jangan cepat katakan mutasahil Hakim. Kita mesti teliti dalam setiap kitab yang beliau tulis. Anyway, saya pun tak suka orang selalu menilai secara general saja. Hakim Mustadrak, Hakim mutasahil, Ibnu Jauzi mutasyaddid, Ibnu Hibban mutasyaddid.
kita mesti case to case basis. Mana case yang dia mutasahil, ada case yang lain dia mutasyabih. Dan tak boleh kita categorize orang tertentu dalam kategori yang seperti itu, sebab akan merusak pemikiran kita, seolah-olah kita akan tertutup pemikiran, kita sudah ada image tertentu pada imam-imam tersebut. Kalau kita nak kaji lebih dalam, kajilah satu persatu, bukan ambil generalize macam itu. Babul makri fi nikah, bab makar, penipuan di dalam nikah. Tuan-tuan tahu kan ada istilah bohong sunat ya? Bohong sunat ini dari mana? Anba'ana Ibnu Nasir, qala anba'ana Al-Mubarak ibn Abdul Jabbar, qala anba'ana Abdul Baqi ibn Ahmad, qala anba'ana Muhammad ibn Ja'far ibn Ailan, qala haddatsana Abdul Fathah Al-Azdi Al-Hafiz. Maknanya ini berasal daripada kitab Abdul Fathah Al-Azdi, Kitab Du'afa. Qala haddatsana Al-Hasan ibn Thayyib ibn Hamzah, qala haddatsana Ahmad ibn Ibrahim Al-Mawsili, qala haddatsana Al-Hasan ibn Abi Malik an Ali ibn Urwah an Ibn Jurayj qala akhbarani Abdullah bin Aun an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasluhu al-makru wal khadi'atu illa fi nikah. Tak boleh kita melakukan penipuan dan khadi'ah, penipuan juga ya, pembohongan dan penipuan melainkan dalam nikah saja. Bolehlah kita balik. Abang dari mana bang? Nak pergi saya ada orang menikah, orang di office kawan abang menikah lagi. Nama saya Pak Umar. Hadza hadis la yasih. Wa qala Yahya Ali bin Urwah laysa bi syai'. Wa qala Abu Hatim Ar-Razi matrukul hadis. Wa qala Ibn Hibban yadh'u al-hadis. Bab sawab takbir wal wata'. Bab pahala mencium dan wata' berjima'. Anba'ana Abdurrahman bin Muhammad Al-Bazzaz qala anba'ana Abu Bakar Ahmad bin Ali ibn Sabit Al-Khatib Al-Baghdadi Al-Qari Bakar qala akhbarani Abu Al-Walid Al-Darabandi qala akhbarana Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Sulaiman Al-Hafiz qala anba'ana Muhammad bin Nasr bin Khalaf qala haddatsana Abu Katsir Said bin Hafs qala haddatsani Ali bin Judayd wa Muhammad bin Humaid bin Tarwah qala حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو سهل المدائني يعني الصباح بن سهل عن زياد بن ميمون عن أنس بن مالك قال كانت امرأة بالمدينة عطارة يقال لها الحولة فجاءت إلى عائشة فقالت يا أم المؤمنين نفسي لك الفداء إني أزين نفسي لزوجي كل ليلة حتى كأن العروس أزف إليه. قال المصنف وذكر الحديث هذا قدر ما روى الخطيب وقد روي لنا الحديث بطوله وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للحولة. Jadi Al-Khatib riwayatkan cuma setakat itu saja. Sebenarnya kisah belum habis lagi, sebab bercerita tentang seorang perempuan namanya Haula At-Tarah yang suka sama ada menjual minyak wangi atau memakai minyak wangi. Faja'at ila Aisyah, dia berkata ya ummul mukminin nafsi lakil fida. Nafsi lakil fida maksudnya ada satu permintaan sopan, saya menjadi tebusan untukmu wahai ummul mukminin. Inni uzayyinu nafsi li zawji, sesungguhnya saya selalu berhias untuk suami saya setiap malam seolah-olah saya adalah pengantin baru. Setiap malam pengantin baru. Sebab berhias perempuan itu setiap malam. Khatib riwayatkan setakat itu saja. Kata Imam Ibnu Jauzi waqad ruwiya lana al-hadits bituli. Kami meriwayatkan hadis ini lebih panjang lagi. Sambungannya kata Ibnu Jauzi wa fihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lil haula laisa min imra'atin tarfa'u syai'an min baitiha min makanin aw tad'uhu fi makanin turidu bidzalika islahan illa nazara Allah ilaiha. Setiap kali seorang perempuan mengangkat sesuatu daripada rumahnya atau meletakkan sesuatu, melainkan Allah nampak dia. Allah akan memandang dia. Apa maknanya? Dia letak bunga di sini, lagi cantikkan rumah itu, atau dia alihkan pinggan supaya tak berselera, bagus kan? Itu Allah pandang dia. Pahala besar perempuan. Wa ma nazara Allah azza wa jalla ila 'abdin qad fa'azzaba. Setiap kali Allah memandang pada seorang hamba, Allah tak akan siksa hamba tersebut. Ini dalil
untuk pahala mengemas rumah. Tetap nih tajuk tuan, pahala mengemas rumah. Qalat zidni ya Rasulullah. Haula berkata lagi, Rasulullah tambah. Qala laisa mimra'atin minal muslimin tahmilu min zawjiha illa kana laha minal ajri ka ajri as-sa'imil qa'imil mukhbitil qanit. Setiap kali seorang perempuan hamil daripada suaminya, maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa, berqiyamul lail, beribadah tak berhenti-henti, mukhbit qanit. Pahala untuk orang yang hamil. Fa idza rada'athu kana laha likulli rada'atin itqu raqabah. Kalau dia menyusukan anak, setiap susuan pahalanya macam membebaskan seorang hamba. Ini dalil untuk ibu-ibu menyusu badan anaknya. Jangan disusu susu dari yang lain. Susukan sendiri, dalilnya ada. فإذا فطمته نادى مناد من السماء أيتها المرأة استأنفي العمل فقد كفيتِ ما مضى. Kalau dia sudah menyapih anak tersebut, maka malaikat di langit akan memanggil dia dan berkata, wahai seorang perempuan, mulakanlah beramal kembali. Semua amalan yang lepas awal telah Allah ampuni. Menyusukan, fadilah menyusukan anak hingga habis surat. Faqalat Aisyah, ya Rasulullah, hadza lin-nisa fama lirijal. Ini untuk perempuan, apa untuk laki-laki? Kok suami juga kan ada saham untuk melahirkan anak kan, perempuan aja. Qal ma min rajulin minal muslimin ya'khudhu bi yadi imra'atihi yurawiduha illa kataballahu lahu 10 hasanat. Setiap seorang suami menyentuh tangan istrinya untuk merayu dia. Apa istilah bahasa? Yurawidu maksudnya merayukan. Macam malu-malu itu kan. Yurawidu bahasa bagus lah. Turawidu fataha an nafsi qad syaraha hubba. Melainkan Allah menulis baginya 10 pahala. Fa iza anaqaha fa 20 hasanah. Kalau memeluknya pahala 20, pegangnya 10. Nak tambah. Tak mungkin nak cakap macam ni kan, tapi punya adab yang sangat tinggi. Fa idza qabbalaha fa 20 wa 100 hasanah. Kalau cium 120 pahala. Fa in jama'aha summa qama ila muktasalihi lam yamurul ma' ala sya'ratin min jasadihi illa kataballahu lahu biha 10 hasanah. Setelah menjimaknya lalu mandi, maka setiap air yang mengalir daripada tubuhnya Allah menulis 10 pahala. Wa rafa'a lahu biha 10 darajat. Allah angkat juga 10 darajat. Wa hatta anhu biha 10 khati'at. Allah hapuskan 10 dosa. Wa inna Allah azza wa jalla la yubahi bihil malaika. Lalu Allah pun banggakan dia di hadapan para malaikatnya. Fayaqulu unzuru ila 'abdi qama fi hadhihi al-lailati ash-shadidati barduha fattasala minal janabah muqinan anni rabbuhu ushidukum anni qad ghafartu lahu. Tengok hambaku ini, malam yang sejuk macam gini pun dia tetap mandi sebab yakin bahwa aku adalah Tuhannya. Saksikanlah, patutlah ampuni dosa dia semua. Fadilah mandi junub. Qala Daraqutni, hadza haditsun batil. Qal zahaba Abdurrahman ibn Mahdi wa Abu Dawud ila Ziyad ibn Maimun fa ankaru alaihi hadzal hadits fa qala ishhadu anni qad raja'tu anhu. Jadi masalah dia adalah milik Ziyad ibn Maimun. Abdurrahman ibn Mahdi dan Abu Dawud pernah datang kepada Ziyad ibn Maimun lalu mengingkari hadis ini. Kata awak jangan dengarkan hadis ini lagi. Hadis kita
Lalu Ziyad bin Maimun berkata, "Isyhadu anni qad raja'tu anhu." Saksikan saya sudah tarik balik hadis tersebut. Bagus kan orang zaman dulu. Meriwayatkan hadis palsu, ditegur, tarik. Dia tak jatuh. Tapi kalau hadis palsu dia ditegur, tetap juga musir, tegil, maka jatuh derajat dia di kalangan para ulama. Bahkan boleh disebut sebagai kazzab, tak boleh ambil hadis lagi daripada dia. Siapa Abu Dawud yang datang bersama Abdurrahman bin Mahdi? Soalan. Betul dapat air mineral. Kita belajar rijal, kenal kan tuan. Siapa Abu Dawud yang datang dengan Abdurrahman bin Mahdi? Tayalisi ke Sijistani? Tayalisi Sijistani datang berikut. Ya, Abu Dawud penulis kitab Sunan Abu Dawud, dia datang selepas Imam Bukhari ya. Murid Imam Ahmad bin Hanbal. Abdurrahman bin Mahdi guru Imam Ahmad bin Hanbal. Tak mungkin Abu Dawud datang dengan seangkatan dengan Imam Mahdi. Abu Dawud Tayalisi, murid daripada Syu'bah al-Hajjaj, penulis kitab Musnad Tayalisi, sekarang sudah ada juga Musnad. Qala al-musannif qultu qala Yazid bin Harun kana Ziyad bin Maimun kazzaban wa qala Yahya bin Ma'in laysa bi syai' la yusawi qalilan wa la katsiran wa qala al-Bukhari tarakuhu wa amma Sabbah bin Sa'al fa qala al-Bukhari wa Razi bin Tur'ah huwa munkar al-hadis wa qala Ibn Hibban yarwi al-manakir an aqwam mashahir la yajuz al-ihtijaj. Bab an-nazar ila al-farj inda al-jima' fihi an Ibn Abbas wa Abi Hurairah. Akhbarna Ismail bin Ahmad as-Samarqandi قال أنبأنا إسماعيل بن مسعدة قال أخبرنا حمزة بن يوسف قال أنبأنا أبو أحمد بن عدي قال حدثنا ابن قتيبة قال حدثنا هشام بن خالد. Ibn Qutaibah bukan Qutaibah penulis takwil, bukan bil hadis, bukan. Dia adalah guru Ibn Adi, juga guru Ibn Hibban. Kalau Ibn Qutaibah dia lebih awal daripada itu. Ibn Qutaibah dalam 276 meninggal. Seangkatan dengan Imam Bukhari, lebih sedikit daripada Imam Bukhari. Ibn Adi tak jumpa dengan Imam Bukhari, maknanya guru-guru beliau pun tak seangkatan dengan Bukhari. Qala haddatsana Hisham bin Khalid, qala haddatsana Baqiyah an Ibn Jurayj an Atha an Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jama'a ahadukum zawjatahu aw jariyatahu fala yanzur ila farjiha fa inna dzalika yurisul 'ama. Hadis ini sangat masyhur dalam kitab fiqh. Banyak kitab-kitab fiqh yang menyebutkan hadis ini. Justru kita masih tahu apa status hadis tersebut. Qala Abu Hatim bin Hibban kana Baqiyah yarwi an kazzabin wa siqatin wa yudallis wa kana lahu ashabun yusqituna du'afa min hadisihi wa yusawwunahu wa yushbihu an yakuna sami'a hadha min ba'd ad-du'afa an Ibn Jurayj thumma dallasa anhu wa iltazaqa bih wa hadha mawdu'. Hadis yang mengatakan apabila berjima' jangan memandang kepada kemaluan sebab dia dapat mewariskan buta, dapat menyebabkan buta, tak berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hadis Abu Hurairah, fa anba'ana Muhammad bin Nasir, qala anba'ana Mubarak bin Abdul Jabbar, qala anba'ana Abu Nasr Abdul Baqi bin Ahmad Al-Wa'iz, qala anba'ana Muhammad bin Ja'far bin Allan, qala akhbarana Abu Al-Fath Al-Azdi dalam du'afa. قال أخبرنا زكريا بن يحيى المقدسي قال حدثنا إبراهيم محمد الفريابي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن التستري عن مسعر بن كدام عن سعيد المقبري. Mis'ar ibn Kidam imam besar, rijal Bukhari dan Muslim, dan sangat hebat, sangat ramai muridnya, berada di Baghdad. An Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jama'a ahadukum fala yanzur ila al-farji fa innahu yurisul 'ama wa la yuksirul kalam fa innahu yurisul kharas. Banyak cakap pun menyebabkan kharas, isu. Qala al-Azdi Ibrahim Muhammad bin Yusuf Saqir. Ibrahim Muhammad bin Yusuf Saqir sangat matruk, sering meriwayatkan hadis maudhu'. Qala Suyuti, apabila Suyuti meriwayatkan hadis ini dan menyebutkan ucapan Al-Azdi Ibrahim bin Muhammad bin Yusuf Saqir, apa beliau katakan? Rawalahu Ibnu Majah. Ibnu Majah meriwayatkan hadis daripadanya. So, apa maknanya? Ibnu Majah meriwayatkan daripada seseorang, maknanya hadis orang itu tak mungkin kazzab.
Boleh. Berapa banyak hadis perawi dalam Sunan Ibnu Majah kadzab menurut para ulama. Banyak sekali perawi-perawi dalam Ibnu Majah yang dinilai kadzab oleh para ulama. Jadi walaupun Ibnu Majah meriwayatkan hadis daripadanya, tetap tidak menyalahi apa yang dikatakan oleh Al-Azdi. Wa qala fil mizan, qala Abu Hatim wa ghairuhu saduq, wa qala Al-Azdi wahdahu saqit. Qal wa la yultafatu ila qawl Al-Azdi fa inna fi lisanihi fil jarhi dahqan. Dan kata Imam Az-Zahabi, Abu Hatim dan lain-lain mengatakan dia saduq. Al-Azdi saja yang katakan dia sakit. Jangan dengar Al-Azdi sebab dia sering menilai orang lalu berlebih melampau. Bagaimana kita nak paham perkara ini? Secara perbincangan rijal mungkin betul macam itu. Tapi Al-Azdi kemungkinan besar beliau bukan bincang secara am keadaan Ibrahim macam apa, tapi dia berbincang khas hadis yang diriwayatkan ni. Khas riwayat hadis yang diriwayatkan ni. Jadi banyak sekali tuan-tuan, apabila seorang ahli hadis menilai seseorang fulan siqah, fulan saduq atau fulan dhaif, kadang-kala mereka berbincang berkenaan merujuk kepada hadis-hadis tertentu. Hadis-hadis tertentu. Akan tapi apabila masuk dalam kitab rijal macam tahzib dan lain-lain, konteks tersebut sudah hilang, diambil cuma ucapannya saja. Macam Al-Azdi bincang tentang perkara ini, dia mengatakan Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu Yusuf saqit dalam hadis ini. Mungkin dalam hadis lain tak. That's why Abu Hatim katakan saduq. That's why katakan ulama yang lain okey. Jadi masalah kita adalah kita lepaskan semacam yang kita berlaku pada sekarang ni. Ibnu Jauzi apabila beliau susun kembali kitabnya Mawdu'at, berubah daripada kitab-kitab asal yaitu Majruhin dan lain-lain, tengok banyak perubahan. Apabila ulama berbincang tentang hadis-hadis tertentu, dia ingat macam ini adalah hukum am untuk perawi tersebut. Kadzab atau dhaif dan lain-lain, mungkin imam hanya merujuk kepada hadis-hadis yang diriwayatkan tertentu. Sebab sekali lagi al-hadis memandang sesuatu case to case basis. Dia tengok pada hadis-hadis yang diriwayatkan. Dia bincang hadis ni dhaif, perawi ni majhul dalam hadis tersebut. Tidak menutup kemungkinan dalam hadis yang lain dia okey dan dibenarkan oleh dinilai siqah oleh orang perawi yang lain. Bagaimanapun Al-Khalil berkata dalam kitab Masyakhah dia, hadal hadis tafarrada bihi Muhammad bin Abdurrahman At-Tustari. Okeylah Ibrahim, okeylah kita boleh tolak ansur, dia tak sakit. Akan tapi Ibrahim meriwayatkan hadis daripada Muhammad bin Abdurrahman At-Tustari, dan Muhammad tadi meriwayatkan daripada Mis'ar Ibn Qidam. Kita baru katakan Mis'ar imam besar di Kufah, di Iraq. Lalu seorang meriwayatkan hadis daripada dia, maka kena dan bertakarrub lagi, confirm dia buat perkara yang salah. Kata Khalil, huwa Syami ya'ti bil manakir. Jadi Muhammad Tustari ini seorang dari Syam yang suka meriwayatkan hadis-hadis munkar daripada imam-imam besar macam Ishaq, Ibn dan lain. Bagaimanapun menurut saya hadis ini adalah sangat boleh dipastikan maudhu, walaupun ada perbincangan berkenaan dengan perkara. Bab subutir rajul ma'al mar'atil fajirah. Rawa Abu Bakar al-Khallal qala anba'ana Muhammad ibn Ja'far ibn Sufyan qala haddatsana Ubaid ibn Jinan qala haddatsana Ubaidullah bin Amr an Abdul Karim al-Jazari an Abi Zubair an Jabir qala ata rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala inna imra'ati la tadfa'u yada lamis qala talliqha qala inni uhibbuha qala talliqha qala inni uhibbuha qala fastamti' biha. Qala al-musannif qad rawahu Ubaid ibn Umair wa Hasan ibn Atiyah wa kilahuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mursalan wa qad hamalahu Abu Bakar al-Khallal ala al-fujur wa la yajuzu hadha wa inna ma yuhmalu ala tafriqiha fil mal law sahha al-hadis. Qala Ahmad bin Hanbal hadha hadithun la yathbutu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laysa lahu asl.
Jadi hadis ini adalah hadis yang termasuk hadis-hadis yang banyak ulama menyalahkan Ibnu Jauzi. Sebab hadis ini terdapat dalam kitab-kitab Sunan, terdapat dalam Abu Dawud, juga terdapat dalam An-Nasai. Justru Imam Ibnu Hajar pernah ditanya hadis ini, lalu beliau berkata hasanun sahih walam yusib man qala annahu maudhu. Nah, betul, orang yang mengatakan dia ini maudhu. Dan dalam perkara ini saya melihat memang lebih dekat dia bukan maudhu. Ibnu Jauzi hanya mengambil dari satu mengambil perkara ini dari bentuk yang lain. Kata Ibnu Hajar, "Falau indammat hadhihi turuq ila ma taqaddama min tariq Ibn Abbas wa lam yatawaqqaf al-muhaddis an al-hukmi bi sihhatil hadis." Menurut beliau, kalau kita kumpulkan semua isnadnya, maka ahli hadis tak akan ragu-ragu menghukum hadis ini sahih. Sebab termasuk dalam kutub Sunan dan dijadikan hujjah oleh ramai para ulama. Kata Imam Ibnu Hajar lagi, fa'abana dzalika an qillati ittila' Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi mengatakan dia maudhu, menunjukkan bahwa kajian beliau sangat sempit sekali. Wa ghalabatit taqlid alaih, dia pun sangat muqallid, taklid kepada imamnya. Hatta hakama biwad'il hadis bimujarradi ma ja'a an imami. Setakat Imam Ahmad katakan ini hadis maudhu, dia follow saja. Maknanya dia muqallid, kata Imam Ibnu Hajar. Walau uridat hadhihi turuq ala imamihi la'tarafa ala anna lil hadis aslan. Kalau Imam Ahmad tahu semua isnad ini, beliau akan katakan okay, ada asal. Sekarang beliau katakan asal kan. Kata Ibnu Hajar, hadis-hadis ini termasuk hadis-hadis yang tidak diketahui isnad keseluruhannya oleh Imam Ahmad. Beliau hanya tahu satu isnad saja. Walakinnahu lam taqa' lahu, walidzalika lam ara lahu fi isnadihi wala fi ma yarwi anhu zikran aslan la min tariq Ibn Abbas wala min tariq Jabir. That's why hadis ini tak ada dalam musnad Imam Ahmad. Tak ada juga perawi-perawi daripada Imam Ahmad meriwayatkan hadis ini daripada Imam Ahmad. Maknanya Imam Ahmad tak menjumpai hadis ini. Sama ada daripada tariq Ibn Abbas juga tariq Jabir. Siwa masa'ala anhu al-Khallal, selain al-Khallal yang tanya kepada Imam Ahmad mengenai isnad partikular ini saja. Wa huwa ma'zurun fi jawabihi binisbati li tilka at-tariqi bi khususiha. Imam Ahmad ma'zur. Beliau menjawab mengikut jalan isnad yang beliau tahu tersebut. Justru beliau katakan laisa lahu asal. Tapi untuk yang lain seperti An-Nasai, Abu Dawud dan lain-lain, ketika mengetahui hadis ini memiliki sanad-sanad yang lain, maka mereka tidak mengatakan dia maudhu. Dan saya rasa memang seperti itu, hadis ini taklah sampai kepada derajat maudhu. Jauh sekali. Bab fi ta'ati nisa. Untuk makluman, kata Imam Ibnu Hajar, hadis kitab maudhu'at mengandungi kebanyakan hadis-hadis yang terdapat dalam maudhu'at adalah maudhu' betul. Sebagian kecilnya tidak diterima sebagai maudhu'. Ini salah satunya. Jadi tak boleh terus kita potong rata semua. Ibnu Jauzi tak diterima. Semua Ibnu Jauzi kata tak, palsu, tak terima. Nah, kebanyakan hadis dalam maudhu'at memang maudhu', tapi ada sebagiannya yang memang tak diterima sebagai maudhu' dan kita tengok secara objektif. Bab fi ta'ati nisa. Fihi an Zaid bin Thabit an Aisyah amma hadis Zaid. Anba'ana Muhammad bin Abdul Malik qala anba'ana Ibnu Mas'adah qala anba'ana Hamzah bin Yusuf qala haddatsana Ibnu Adi qala haddatsana Muhammad bin Hasan Ibnu Qutaibah. Ini yang tadi kita sebut Ibnu Qutaibah. Muhammad bin Hasan Ibnu Qutaibah. Kalau Imam Ibnu Qutaibah yang takwil mukhtalifil hadis, nama beliau adalah Abdullah bin Muslim bin Qutaibah Abu Muhammad. Berbeza dengan Muhammad bin Hasan bin Qutaibah. Hasan Hasan. Hasan dulu. Oke, kalau gitu kita rehat sekejap, balik ke makan dulu. Kita kembali dalam pukul 2 insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kita kembali 2:30.